Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Selamat sejahtera, selamat uh, petang, selamat malam. Kepada rakan-rakan yang menonton kita pada malam ini insya-Allah. Hmm. <coughs> um, Insya-Allah kita akan uh, bercakap malam ini mengenai beberapa topik dan beberapa perkara. Uh, tapi sebelum itu, uh, kita seperti biasa share-share dahulu. Uh, berkenaan dengan video-video ini dan uh, supaya kita boleh terus pergi kepada uh, topik kita pada malam ini insya-Allah insya-Allah. So hmm <coughs> uh, pukul 10 malam kita malam ini pukul 10 malam dan uh, kita sudah mi, mi, su, sudah hari yang ke dah masuk minggu yang lepas minggu yang kedua lah eh berkenaan dengan uh, apa orang kata PKP kita dan uh, interestingly, insya Allah kita akan berkemungkinan besar akan continue lagi PKP ni. Uh, tetapi continue dia tu dalam keadaan yang okay clear dalam keadaan di mana dia uh, ada prosedur-prosedur baru yang tadi saya dengar dalam surat khabar lah, surat khabar TV3, ha, tengok juga TV3 <laughs> berita berita tadi berkenaan dengan prosedur-prosedur yang berkemungkinan uh, akan dilaksanakan dan uh, yang akan di mana hmm, perlu diikuti dalam masa-masa yang terdekat ni insyaAllah Okay uh, seperti saya tengok oh ya yeah. <laughs> Of course saya menonton kan Okay so Seperti so biasa saya nak kena uh, Okay Alright so Banyak persediaan-persediaan yang perlu kita adakan untuk menghadapi situasi yang begitu sukar sekarang ini Terutama apabila kita bercakap tentang Banyak perkara, banyak uh, situasi sebelum, Tapi sebelum tu saya nak cerita, recommend sikit uh, Satu cerita bertajuk Daulat uh, Daulat di iFlix iFlix sekarang ni percuma Kalau tuan-tuan pun -tuan -tuan pergi ke iFlix sementara di percuma ni uh, Tajuk ni Daulat, baru di-upload tadi This is a very interesting uh, Cerita uh, Berkenaan dengan uh, Politik dia, dia bermain, kalau biasa tengok cerita House of Cards, dia uh, berkenaan dengan struggle, political struggle dan uh, walaupun dia menggunakan watak-watak uh, macam seolah-olah watak yang sama, watak yang macam in our current political situation, tetapi dia punya uh, kebanyakan, dia mungkin 30-40% tu ada dampak persamaan tetapi dia ubah mengikut jalan cerita dan juga perkiraan-perkiraan uh, dia sendiri. So it's very very interesting susah kita nak jumpa cerita Melayu yang di di, di, di yang cerita Melayu yang diarahkan oleh orang Melayu uh, mempunyai satu plot cerita yang menarik seperti ini very bold daripada segi bahasa daripada segi dia punya uh, apa nama laras cerita dia dialog dia uh, agak slow tapi kita boleh expect cerita ni memang agak slow supaya kita boleh kita kena perhatikan setiap satu langkah. Dan watak-watak tu dia macam ada similarity. Contohnya dalam dia kata di situ dia tulis Parti Muna M U N A ya eh. kalau kita terbalikkan jadi Abno. Parti Hizbur Hizbur, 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 Hizbur Hizbur Muslimin. Ah uh, Muslimin ni adalah nama awal bagi PAS. Kemudian dia kata parti wawasan, kita tahu Mahathir punya adalah wawasan 2020. So parti wawasan tu parti Mahathir. Dia kata Tun Malik, Tun Malik tu Tun Mahathir. Kemudian Ali itu timbalan dia, Ali tu kita boleh andaikan sebagai Anwar Ibrahim. So andaian-andaian itu kita kita nampak dalam cerita ini tetapi overall cerita dia tidak seperti yang tidak dia tak mengikut politik sebagaimana yang sepatut yang yang ada. Tetapi ada satu Uh, cerita yang tajuk cerita tu babi, babi dan tu ada dalam YouTube saya, YouTube channel saya. Boleh cari YouTube channel saya iswardi Morning Official juga. So dalam YouTube uh, channel bertajuk Babi tu, ayang uh, tu daripada Singapore dalam Netflix, kalau silap saya lah Netflix. Ayang uh, tu memang dia bercerita tentang dia memang guna uh, parti politik yang betul, PKR, uh, kekalahan AMNO dan sebagainya, tetapi di karakter dia tu karakter uh, karakter orang kata apa karakter fiksyen eh fiksyen berkenaan dengan seorang uh, Tans, uh, Datuk Seri ni yang setelah kalah parti dia parti AMNO tu kalah dalam pilihan raya yang lepas dia terpaksa apa orang kata buang bukti-bukti supaya dia tidak kena tangkap oleh SPRM uh, so itu itu cerita babi yang ni cerita daulat ni uh, yang ni dia tak menggunakan nama yang betul in fact semua nama ni menggunakan nama fiksyenal, jalan cerita pun fiksyenal tetapi imbas-imbas dan juga iras-iras bahasa tu kalau kita nampak ada di dalam di dalam uh, kisah ini kan di dalam cerita ini so very very interesting lah kalau kita bawa dan kita ungkap dan kita lihat dan iflix sekarang ini uh, percuma kalau kita tengok iflix sekarang ini percuma uh, dan boleh uh, tengok macam-macam cerita So sementara dia tengah free ni saya galakkan tuan-tuan dan perempuan uh, pergi menonton cerita ini biasalah kalau nak Uh, macam ni nak tengok cerita yang lebih menarik so itu adalah suatu yang sangat-sangat uh, bagi saya it's it's commendable lah it's uh, satu yang sangat-sangat berguna untuk kita nak isi masalah lapang terutamanya ok saya nak cerita PKP ni berkemungkinan dia akan dilanjutkan sehingga uh, 30 hari bulan April daripada 14 ni uh, dan telah ada dia dipanggil fasa 3 eh 30 hari bulan April ni uh, pada pada Uh, dan pengumuman itu akan dilakukan pada hari Jumaat ini hmm. Berkemungkinan dia akan dibawa ke fasa 3 uh, Kemudian ke fasa 4 dan fasa 5 uh, Fasa 4 itu berkemungkinan sehingga bulan Mei uh, Pertengahan uh, lebih kurang kalau saya tengok tadi lebih kurang dalam uh, Bulan Mei Saya tak perasan tadi bulan Mei berapa bulan Okey, berkemungkinan bulan Mei tu sehingga 12 Mei ya. Eh. Yang itu merupakan fasa 4. So daripada 29 April sehingga 12 Mei itu fasa keempat. Fasa ketiga adalah daripada 14-15 April ini sehingga 29 hari bulan April. Uh, kemudian selepas itu 30 April sehingga 12 Mei merupakan fasa keempat. Kemudian fasa yang kelima tengah dalam perbincangan lagi. Itu merupakan um, suatu benda yang yang sekarang ini kita kena take into consideration dan tuan-tuan puan-puan kena fikir. Uh, bahawa berkemungkinan uh, benda ini berlaku. Namun begitu, fasa ketiga kalau ikut dalam berita tadi dia kata, dia orang tengah membincangkan SOP berkenaan dengan keadaan di mana uh, zon, kawasan zon hijau, kawasan zon hijau uh, akan diberi kelonggaran untuk mereka bergerak lebih jauh daripada 10 km. Uh. So kawasan zon hijau, kawasan zon hijau ni macam contohnya kawasan kucing, zon merah, kawasan Petaling Jaya zon merah. Ada kawasan-kawasan zon merah ni dia masih lagi ditutup. Tetapi kawasan zon hijau tu dibenarkan untuk pergi luar sikit daripada boundaries yang dibenarkan. dan berkemungkinan zon hijau tetapi dengan prosedur-prosedur tertentu, SOP SOP tertentu. Now, personally personally saya tidak setuju dengan perkara tersebut kerana kalau kita benarkan juga kawasan zon hijau ini Uh, terus bersama uh, apa dibuka kita kita takut eh ada kemungkinan dia mungkin kawasan merah tu tidak keluar tetapi ada orang-orang di kawasan zon hijau. Saya faham bahawa virus ini dia mengambil masa 14 hari untuk dia manifest eh untuk dia keluar dan manifest diri dia. Namun begitu kita jangan tolak kemungkinan bahawa ada carrier yang tidak ada simptom-simptom. Dia dipanggil A-symptom eh, di mana virus tu ada dalam badan dia tetapi dia tidak dia tidak terkena pada dia dia tak demam dia tak sesema dia tak batuk dia tak ada tak ada benda tu tetapi dia carrier dan menjangkiti orang yang berkemungkinan uh, uh, dalam keadaan yang tidak tidak ni T tapi itu saya kata itu semua kemungkinan jangkaan saya sahaja so itu berkenaan berkenaan dan juga berkaitan dengan uh, prosedur kerajaan dan saya rasa Kementerian Kesihatan terutama public health uh, mungkin aware benda ini dan prosedur-prosedur yang kena letakkan tu uh, kena sangat-sangat strict tapi knowing manusia lah bukan orang Malaysia je mana-mana kat UK ke kat US ke sama je sebenarnya mengenali kita ni sebagai manusia ni kita ada satu perangai di mana kita bila kita given laws diberi undang-undang walaupun tentera polis ada dekat situ pun kita masih lagi cuba untuk untuk kita menyelinap daripada daripada apa orang kata daripada kawalan so bayangkan kalau sekiranya kita bagi lagi uh, kawasan hijau ni bebas untuk nak bergerak kita takut kawasan hijau tu pula jadi merah nanti. Ha, jadi kita tak nak benda ni berlarutan lebih teruk lagi. For me personally kalau saya diberi dalam keadaan sekarang ini, kita setuju kalau sekiranya kita tutup terus dalam jangka masa yang yang lebih panjang sehingga 30 hari bulan April. Dia macam ni eh. 14 April ni 14 April adalah satu tempoh fasa 2 Fasa 2 kita kena tengok daripada graf yang saya buat dia sekarang ini graf ini mula menaik balik ha? Sebab dia ada kluster lain Kluster orang yang pulang daripada luar negara So kita nampak kluster tu dia naik Kemudian dia turun ha? Saya tunjuk di sini Dia ini yang saya buat ratio Pulih against ratio uh, Kes baru So daripada sini Dia mula naik Ini tarikh ini kemudian dia menurun ha? Kita nampak kes ini menurun Kemudian dia mendatar Tapi kemudian dia naik balik Dia pick up balik Ha, ini merupakan bermula daripada tarikh minggu bulan yang ke 64. Dan ha, iaitu bulan yang ke 64 saya tak ingat point 64. Minggu hari ke 64 sorry, hari ke 64 di mana dia point dia tu mula mula picking up balik eh. So ini ini tak pelik sebenarnya sebab kita ada mengambil orang-orang uh, daripada kluster luar negara, orang-orang yang duduk di luar negara dia balik. So kita kuarantinkan selama 14 hari. So daripada kuarantin itu berkemungkinan ada kes-kes baru yang kita bawa masih import dipanggil import cases eh import cases daripada luar negara bukan orang luar tu maksudnya orang negara luar tetapi orang negara kita sendiri hmm. yang sekarang ini um, balik ke negara kita disebabkan tempoh tahanan itu tempoh kawalan itu terlalu lama di luar so kerajaan hari 2 3 hari lepas kata silap saya dia buka uh, peluang kepada rakyat dari kita di negara luar untuk balik itu kluster kemudian ditambah pula dengan kluster Uh, tak boleh yang yang kita tengok ada beribu lagi yang masih lagi menunggu positif dan berkemungkinan penyakit itu atau sakit itu manifest selepas 2 3 minggu. So the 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 graph is going up. So ada kemungkinan benda ini menyebabkan kita uh, apa orang kata uh, tambah tambah uh, masa tambah tempoh lagi untuk uh, PKP ini. Namun begitu, the good news is dia bukannya satu kes yang orang kata jangkitan disebabkan kita punya kawalan ni actually quite good eh daripada segi kawalan kita majoriti rakyat Malaysia ni dia mengikut peraturan dia mengikut mengikut lunas undang-undang dan mengikut arahan kerajaan supaya duduk di rumah so majority is okay namun dan kita tidak ada cases yang local cases bukan tidak ada ada tetapi di bukan cases di mana dia berlaku kerana orang ni tak dengar cakap dia pergi ke tempat lain so dia berjangkit dia tidak berlaku begitu dia berlaku because of all cases cluster yang lama ataupun cluster yang dia bawa balik daripada overseas ya, jadi itu antara sebab kenapa kenaikan itu berlaku jadi untuk macam saya kata macam kalau kita tengok SARS dulu Pan, SARS dulu mengambil tempoh masa lebih kurang 4 sehingga 6 bulan untuk Singapore really fully recovered daripada uh, SARS masa tu eh SARS tahun 2001 2002 kata saya Uh, so masa tu Singapore untuk Singapore is a small country berbanding negara kita besar even a small country macam tu dia nak control sebenarnya kalau ikutkan Singapore lagi senang nak control kan tetapi itu pun mengambil masa 4 sehingga 6 bulan untuk dia nak recover dalam keadaan uh, SARS yang melanda pada waktu itu dan uh, recover maksudnya bukan bukan perintah berkurung eh tetapi maksudnya recover daripada really fully bebas daripada SARS sehingga lepas itu lebih kurang 12 bulan baru dia ada penemuan vaksin Kemudian baru kita introducekan vaksin yang ada itu. Dan kita tahu vaksin ini dia kita tak tak boleh nak bunuh virus, tetapi kita boleh kita boleh kita panggil sebagai bukan matikan, tetapi dat dia buat jadi macam terbantut virus itu menyebabkan dia tak boleh menjangkiti sel kita. Itu itu masih dalam dalam kajian dalam perkiraan. Okey. So saya nak ulang balik bahawa PKP berkemungkinan akan dilanjutkan sehingga 30 hari bulan, tetapi fasa dipanggil fasa ketiga dan fasa ketiga ini dia akan announce pada 10 hari bulan pada hari Jumaat ini berkemungkinan saya harap saya salah lah ha? tetapi berkemungkinan benda itu berlaku dan uh, dengan itu dia ada prosedur prosedur SOP dia untuk kawasan hijau. Kawasan hijau maksudnya kawasan yang yang tidak ada yang tidak ada pesakit, tidak ada orang yang dijangkiti uh, COVID ataupun kalau ada pun dia dah dibawa ke hospital. Jadi tidak ada benda itu berlaku. Now I think this is where sebenarnya jabatan macam yang yang hari tu saya pergi tibai Tuan Ibrahim Tuan Man kan. Dia kata Tuan Ibrahim Tuan Man, dia kata apa nama uh, virus ini boleh merebak daripada dubo ke mulut. Kita hendaklah tengok pembentung. Sebenarnya bukan itu yang dimaksudkan oleh Belanda. Apa kajian yang dia dapat tu betul dan saya bagi saya kajian tu bagus. Sepatutnya kerajaan buat macam ni. Dalam keadaan sekarang ini apa yang dia boleh buat adalah di mana dia kerajaan terutama ministry of uh, ministry of uh, kementerian alam sekitar mewah mewah <laughs> mewah tu bodoh atau bangang kan uh, terutama kementerian alam sekitar apa yang dia boleh buat dia boleh hantar pegawai pergi ke kawasan-kawasan yang ada air kumbahan itu kajian daripada belanda ini kajian dia dia ambil uh, scoopkan uh, apa ambil konsentrasi daripada air kumbahan itu dan lihat kandungan covid di dalam covid 19 di dalam air kumbahan tersebut dan daripada situ dia boleh tengok bahawa sama ada populasi ini terkena covid atau tidak. So dia boleh tengok concentration of covid-19 dan uh, virus covid itu memang boleh hidup dalam dalam sewage dalam air kumbahan. Bukan virus tu saja semua jenis virus ada tetapi dia boleh specifically target that virus dan virus itu daripada situ dia boleh buat calculation oh kawasan ini population dia berkemungkinan ada orang yang sudah ada jangkitan covid tetapi tidak manifest tidak ada tanda-tanda bahawa dia dah sakit uh, dia sakit ataupun dia dah ada jangkit itu tetapi bila dia buang najis dia dia buang air besar eh, buang, air, buang air besar kuman itu ada sebahagian dia mengikut mengikut najis tersebut dan masuk ke dalam air kumbahan so daripada situ mengenai alam sekitar boleh buat kajian dan dia boleh tengok konsentrasi Uh, apa orang virus COVID di kawasan kumbahan tersebut dan dia boleh tengok daripada mana datangnya sewage tersebut dan dia boleh pinpointkan population uh, di mana population itu berkemungkinan ada uh, yang sudah ada penyakit COVID tetapi belum manifest lagi jadi dia boleh tutup kawasan itu dan minta supaya penduduk dia berhati-hati dan duduk di rumah quarantine themselves. Jadi itu sebenarnya kita boleh klasifikasikan kawasan kuning atau kawasan merah. Bagi kawasan yang dikaji memang tak ada langsung, baru kita klasifikasikan sebagai di kawasan hijau. Jadi orang di kawasan ini, kita boleh kata bahawa mereka sudah Uh, dalam masa beberapa hari kita dapati tak ada dan kita boleh klasifikasikan sebagai hijau Kerana walaupun berkemungkinan uh, apa mereka itu tidak sakit, tidak bermakna mereka bukan carrier kepada virus tersebut So ini satu uh, kajian yang sangat menarik yang dibuat di, di, di Netherlands, di Belanda Yang mana kita boleh adaptkan di negara kita dan kita mengurangkan Pertama risiko benda ini berjangkit selepas didah pulih, itu yang pertama Kedua, kita mengurangkan kos untuk nak test setiap penduduk rumah tu. So, kalau kita test sekarang, test itu, satu test tu, kalau kita betul-betul nak diagnose RM300 kos dia. So, the cost is too expensive. Even dia punya screening pun walaupun tak tepat, tetapi itu pun mahal juga. Jadi, penting sebenarnya untuk kita buat uh, early detection dengan cara itulah tadi. Ha? kita kaji kumbahan. Hari ini baru betul kalau kita nak tengok uh, daripada segi najis macam mana konsentrasi covid-19 itu boleh terdapat di dalam air kumbahan dan dari situ kita boleh buat early detection kepada berkemungkinan kawasan itu uh, ada penduduknya yang membawa membawa virus uh, coronavirus uh, ataupun berkemungkinan ada penduduk yang pun sudah dijangkiti oleh coronavirus so itu satu benda yang yang sangat menarik untuk kita nak kaji dan kita nak lihat okey habis kat situ So kita dah cerita tadi tentang uh, PKP yang akan dilanjutkan sehingga 30 ribu bulan, kita dah cerita tentang uh, Green Zone berkemungkinan SOP yang akan dilakukan pada fasa yang ketiga ini berkemungkinan. So hari Kamis ni mereka meeting dan hari Jumaat ni mereka akan announce uh, uh, sama ada akan dilanjutkan atau tidak dan kalau dilanjutkan apa prosedur-prosedur yang akan diberikan kalau sekiranya uh, kawasan tersebut kawasan hijau uh, berkemungkinan. Okay. Now balik kepada cerita uh, Kita ke, uh, Apa kita nak pergi dulu lah ha? Okay kita pergi kepada Pakej rangsangan ekonomi lah ha? Kita pergi kepada Pakej rangsangan ekonomi Okay Kali ni dia tak sebut maklimah dah Dia sebut uh, Apa nama Dia sebut tiga bangsa sekali kan Oh Dia sebut uh, Syarikat Surjir Kaur Restoran Kolok Haji Saleh ha, Ni kat Kucing ni Saya selalu pergi juga tu Uh, tapi penuh, selalu penuh situ. Dan juga Lee Beauty Saloon, uh, dia guna tiga perumpamaan. Ini adalah pakej rangsangan yang diberikan kepada SME, Small Medium Enterprise, di mana definisi Small Medium Enterprise adalah mereka yang mempunyai pekerja bawah RM200,000 dan juga pendapatan tahunan kalau tak silap saya, ini kena cek balik eh, kurang RM200,000. Eh, mempunyai pekerja kurang daripada 200 orang. Ha. Dan juga pendapatan tahunan mereka kalau tak silap saya kurang daripada 2 juta ke 5 juta dia ada dia punya bracket dia nanti kena check dengan LHDN so dalam ini uh, dia disebut pada 27 Mac lalu saya telah mengumumkan paket rancangan ekonomi perhatian rakyat bernilai 250 bilion tak ada pun 22 bilion je yang lain tu sebenarnya sebenarnya dalam bentuk uh, apa nama meritorium 100 bilion tu meritorium Okey. Kemudian bagi yang layak uh, dan tiada rekod maka bolehlah buat permohonan baru. Ha, ini dia cakap lah. Okey, kemudian sebaik saja perhatian umum saya terlalu saya telah menerima banyak maklum. Ah, ini penting. Sebaik saja perhatian diumumkan. Saya telah menerima banyak maklum balas daripada orang ramai antaranya Datuk Seri Anwar Ibrahim dah cakap saya sendiri pun dah cakap uh, berkenaan dengan para ini ramai yang bersetuju dan menyambut baik pakej rangsangan ekonomi di umum kerajaan Okey kita setuju tetapi saya juga menerima malum menerima balas daripada persatuan-persatuan uh, PKS dan juga peniaga kecil atau mikro uh, ini Datuk Sri Anwar sebut ni sebenarnya Okey, saya sebut Anwar sebut ramai juga orang yang sebut pakej rangsangan ekonomi yang pertama terlalu sedih menyentuh berkenaan dengan PKS kan? perusahaan kecil dan sederhana dia hanya menyentuh mengenai individu dan juga ada pinjaman kepada PKS tetapi terlalu kecil dia ada juga bagi bagi bantuan kepada PKS dalam bentuk 600 kepada pekerja tetapi 600 pada pekerja itu terlalu rendah dan so Datuk Seri Anwar mencadangkan supaya 1200 minima malah ada seorang ahli MPP kalau MPP ni sama level dengan uh, MT ya, Majlis Tertinggi UMNO uh, Puan Munirah Uh, puan uh, puan Muni, uh, puan ryan eh puan ryan puan ryan daripada MPP uh, sendiri mencadangkan supaya 1200 ini diperkenalkan instead of 600 kerana 600 itu tidak cukup so nampaknya benda itu di, di dimasukkan di dalam package ini okey kita baca tapi apa yang saya nak, nak highlightkan perkataan ini sebab saya perhatian, saya telah menerima banyak maklum balas daripada orang, -orang ramai orang a uh, ada juga maklum balas daripada Persatuan PKS dan juga persatuan bakro kecil yang meminta kerajaan meneliti semula manfaat yang mereka terima dalam pakej rangsangan ekonomi tersebut. Sebab tu saya kata pakej rangsangan ekonomi yang Muhyiddin bentangkan ini bagi saya seolah-olah satu pakej rangsangan ekonomi yang tidak dibincang dengan begitu teliti dan begitu rapi. Kenapa saya cakap demikian? Dia Benda yang saya cakap yang yang ini kita dah cakap awal malah dalam ini pun sebenarnya ada perkara yang dia tertinggal yang saya akan sebut pada malam ini dan saya harap beliau akan take consideration benda ni. Ada orang kata lah SYD well, ambil nama konon-konon apa take credit lah. Okey, kita cerita malam ini dan kita tengok sebab ada benda ini atau berlaku atau tidak. Dan dia tidak tidak mention. Dia seolah-olah bila ada orang cakap bau dia nak buat. Bila orang cakap bau nak buat, dia tak saya tak nampak bahawa Perdana Menteri kita ni suatu seorang pemikir yang kritis dan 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 berinformatif dan mempunyai seorang satu pemikiran yang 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 bijak dalam rangka ekonomi. Kalau bukan dia pun tak apalah mungkin bukan bidang dia ekonomi ni tetapi ambillah penasihat-penasihat dan juga think tank-think tank yang boleh memberi manfaat kepada pakej rangsangan ekonomi ini supaya dia tidak dilihat sebagai pakej rangsangan ekonomi yang separuh masak. Pakej rangsangan ekonomi yang tidak menyeluruh. Dia mesti ada satu grand plan. Dia ada satu rancangan di mana kalau kalau dia ambil ekonomis tak payah panggil ekonomis yang yang kita boleh ambil ekonomi, eh? ramai orang daripada UPM, orang daripada UM, daripada Universiti IPTA, IPTA, ekonomis-ekonomis yang sebenarnya boleh buat calculation, eh? dia boleh buat kira multiplier effect eh? berkenaan dengan bagaimana imbuhan itu kalau dimasukkan ke dalam ke dalam uh, apa nama ekonomi bagaimana dia boleh menjanakan ekonomi. Now kita dah sentuh mengenai prihatin lama dah bahawa ada pakej-pakej bagi saya sebenarnya tidak 1600 800 200 kepada ini semua itu semua one off eh. Bulan ni kita dapat, bulan depan kita dapat lepas itu raya, selepas raya 12 bulan lepas tu kegawatan ekonomi bagaimana. So kita tak tak clear dengan perkara itu tersebut. Okey, kita cerita apa yang yang berlaku sekarang ni. So dia tidak ada satu grand plan eh. Saya cadangkan hari itu dalam grand plan dia mesti ada melibatkan tiga main main people. Pertama individu di dalam masyarakat, di dalam in, individu dalam masyarakat sama ada mereka yang tidak bekerja atau tidak bekerja. So dia mesti ada satu pakej rangsangan di mana mereka boleh memanfaatkan mereka bukan dalam satu tempoh masa yang pendek. Dia bukannya setiga bulan, bukan dua bulan. Dan saya cakap ni sebelum pakej rangsangan ekonomi ni disebut. Boleh rujuk balik pakej rangsangan ekonomi tersebut. Dia bukan setakat tiga bulan, bukan dua bulan, bukan satu bulan. Dia mesti sehingga dua belas bulan. Ha, pakej satu pakej rangsangan ekonomi kepada individu yang bekerja dan yang dibuang kerja sehingga dua belas bulan yang akan datang. Okey? Itu yang pertama. Kedua, dia mesti ada satu pakej rangsangan ekonomi untuk PKS. Ha, perusahaan kecil dan, sedahan, dan sederhana seperti mana yang kita tengok pada hari ini eh, semalam hari ini pula ha, pada pada uh, yang dibentangkan oleh Muhyiddin Yassin berkenaan pakej rangsangan ekonomi dia bentangkan juga hari itu tetapi tidak menyeluruh bagi saya bila saya dengar tu bagi saya banyak benda yang dia tidak sentuh dan uh, terutama apabila dia masih lagi kata bahawa OPKS oh, boleh buat pinjaman saya kata kalau PKS nak buat pinjaman dalam keadaan ekonomi merudum, dia tak akan buat pinjaman. PKS tidak akan buat pinjaman kalau dia tak pasti dia boleh bayar pinjaman tersebut. Nah sekarang ini, hari ini dia announce pinjaman mikrokredit uh, kurang daripada certain amount, zero interest berbanding 2% sebelum ini. Zero interest. Now, okay, it's good. Zero interest is good. Bagi saya, saya tak ada masalah zero interest. Tetapi... Masalah saya pada kuantum, pada jumlah itu Nah kalau PKS you bagi RM10,000, RM20,000 even RM50,000 kepada PKS dalam jangka ekonomi tidak menentu terutama kalau ekonomi merudum saya risau apa yang kita akan hasilkan adalah mereka-mereka yang dapat duit tetapi dia tak boleh jana balik duit tu untuk bayar hutang. Itu yang saya risaukan. Jadi apa sebenarnya solusi pada masa ini? Solusi sebenarnya kalau ikutkan langkah terbaik adalah grant geran kepada PKS maksudnya kita bagi duit untuk dia buat bisnes tetapi tak bayar-bayar balik ui takkan lah ada geran macam tu ya yeah. bukan setakat kita kena buat kita pernah ada dan saya antara orang yang pernah dapat geran ha, itu untuk bisnes saya yang lain lah saya pernah dapat geran ha, geran 100 ribu So benda itu bukanlah satu benda yang mustahil dan dilaksanakan bukan setakat di negara kita tetapi di di negara-negara luar pun orang dah buat dah benda tu. Eh? Dah buat dah benda tu dah lama. Okey, kita baca pula surat ni. Eh? Okey. Saya sedar bahawa PKS merupakan tunjang ekonomi negara. Sektor ini menyumbang 2 per 3 daripada jumlah pekerjaan di negara ini. Macam saya kata, 2 per 3, 70%. Dan hampir 40% kepada ekonomi. Itu juga saya kata. Ini bukan saya cakap, saya baca dulu somewhere bahawa kebanyakan pekerja di Malaysia bekerja dengan PKS. Uh, sebanyak lebih kurang 70 ke 80 peratus bekerja dengan PKS. Dan PKS ini menyumbang 40 ke 50 peratus ekonomi negara kita di mana uh, kebanyakan yang lain dikontributkan di, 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 di oleh uh, apa nama syarikat-syarikat besar. Antara cabaran utama yang dihadapi ialah masalah aliran tunai perniagaan berikutan pelaksanaan PKP. Selain itu, para pengusaha PKS juga berhadapan dengan isu birokrasi dan pentadbiran dan menghalang akses terhadap bantuan yang telah disediakan oleh PKS Prihatin. Okay. Hasil daripada semua tersebut, saya setuju kecerita mengumumkan langkah tambahan bagi PKS Ransangan Ekonomi bernilai RM10 bilion. Pertama, benda ini tidak dibincangkan di dalam kabinet khas. Dia terus nak inject RM10 bilion tapi tak apa, kita dengar. Di mana uh, beban keuangan PKS akan, akan seterusnya menjamin 2/3 daripada jumlah pekerja di Malaysia di negara ini terus mendapat pekerjaan. Okey, supaya dia kata membantu 2/3 terus mendapat pekerjaan. Di isu di macam ni nanti tau. Saya nampak bayar gaji pekerja itu satu hal, itu satu cost. Uh, malah kalau saya buat account pun saya akan kata if you pay anything that more than 25% from your revenue for the debt Then uh, might as well tak payahlah buat bisnes tu. So you must pay less than 25%. Tetapi kita ingat dia ada gaji ni hanya lebih kurang 25% daripada cost dia. Eh, lebih kurang lah, eh, mungkin less, eh, 2, 25% so dia ada kos-kos lain, berkemungkinan yang kita tengok yang tidak di cover, so bagaimana pula dengan itu kalau dia tak boleh cover raw material, uh, utilities dia tak boleh cover duit sewa dan sebagainya, duit pengangkutan dan sebagainya, benda-benda itu dia tak boleh nak cover so macam mana dia nak teruskan bayar gaji ha, itu yang jadi persoalan utama sekarang ini Okay, kita baca lagi dia kata, ok, apakah pakej-pakej tersebut pertama pada 27 Mac yang lalu, uh, pakej tersebut diumumkan uh, dinilai 5.9 bilion. Sekarang ini dinaikkan kepada 13.8 bilion iaitu pertambahan sebanyak 7.9 bilion. So, pertama peruntukan program subsidi upah pada masa pakej pertama itu adalah 5.9 bilion. Kemudian sekarang ini ditambah kepada 7.9 bilion menjadi 13.8 bilion. Good. Bagi saya saya setuju. Eh, saya tidak ada isu tentang perkara tersebut. Saya setuju. Okey di bawah innership tambahan ini cuma pecahan dia macam mana semua syarikat, semua syarikat dengan pekerja, pekerja tempatan yang berkaji pertama pekerja tempatan kedua mesti bergaji RM4,000 ke bawah akan menerima bantuan subsidi upah tersebut namun dia lupa nak mention package ketiga eh? perkara ketiga ketiga dia mestilah syarikat itu pendapatan dia ini ke, kalau tak silap saya kurang 50% berbanding dengan Januari pada uh, tahun ini barulah dia layak untuk memohon perkara ini. So kita tengok sama ada benda ini boleh boleh termaktub atau tidak. Okey. Bagi syarikat yang mempunyai pekerja lebih daripada 200 orang, subsidi upah sebanyak RM600 bagi setiap pekerja dikekalkan. So dia kata kalau pekerja itu 200 orang lebih daripada 200 orang, maksudnya more than 200 people tetapi masih dalam kategori kategori PKS, maka pekerja itu boleh dibagi RM600 subsidi upah. Okey, apa maksud subsidi upah dia macam ni? Katakanlah gaji dia RM4,000. Okey, gaji dia RM4,000. Uh, tapi tiba-tiba company itu tak mampu bayar RM4,000. Maka dia mampu bayar disebabkan kos ni, dia hanya mampu bayar RM2,000 je gaji. Dia dah potong gaji dia. Separuh jadi RM2,000. Maka kerajaan akan bagi RM600. So, majikan bagi RM2,000, kerajaan bagi RM600 untuk menampung Uh, beza gaji tersebut Jadi sekurang-kurangnya dia dapat ekstra RM2,600 Contoh eh? Itu contoh kalau gaji dia RM4,000 Katakanlah gaji dia RM1,500 Tiba-tiba company tu tak mampu bayar RM1,500 Maka dia boleh Company boleh bayar RM900 Dan kerajaan bayar RM600 Untuk tampung gaji dia RM1,500 uh, tersebut nah, Itu contoh Di mana upah tersebut boleh diberikan kepada pekerja Yang mempunyai lebih daripada 200 orang pekerja Um, Adakah ini satu mekanisme yang baik? Dia baik untuk membantu majikan tersebut. Namun begitu kita kena tengok sekarang ini dia dipukul ratakan 4000 ke bawah ini untuk RM600. Bagi gaji dia katakanlah gaji dia 1600 katakan, dia sekarang ni majikan boleh bayar 1000 tambah 600 gaji dia tak berubah. Tapi kalau gaji dia 4000, tiba-tiba gaji dia hanya boleh bayar 50% iaitu katakanlah 2000 tambah 2600 itu besar kesan dia kepada rakyat kepada pekerja tersebut eh sebab apa kalau kita tengok gaji dia 4000 kita ambil lah 80% gaji dia itu adalah untuk kehidupan seharian bayar bil air kereta minyak dan sebagainya berkemungkinan 80% daripada 4000 adalah 3200 jadi 2600 itu tak cukup untuk menampung kehidupan dia okey kita kata meritorium ada itu ada ini ada itu considering bahawa dalam tempoh 6 bulan uh, Company itu pick up dan boleh bayar gaji penuh Pertama Kedua, itu considering dalam masa 6 bulan Company itu tidak tutup sebab kita kena ingat walaupun meritorium 6 bulan kemudian dia mesti mesti masih lagi kena bayar loan tersebut. Dia bukannya free ya. Eh. Loan itu bukan loan free. Dia masih bayar cuma free interest. Maksudnya dalam masa 6 bulan tak bayar tu dia tidak dikenakan uh, apa nama compounding interest, dia tidak dikenakan uh, apa nama penalty dan dia tidak akan di blacklist. Itu saja. Selain daripada itu dia mesti still kena bayar macam biasa selepas 6 bulan kemudian. Dia sekarang ini government assume bahawa dalam masa 6 bulan ini keadaan ekonomi negara akan pick up. Dia assume bahawa dalam keadaan 6 bulan ini keadaan ekonomi dan uh, ekonomi uh, apa orang kata company itu akan pick up. Dia assume macam tu. Namun begitu kalau kita tahu kes COVID ini ada setengah negara itu saya kata tadi di Singapore dia mengambil masa 4 bulan. 4 bulan itu 4 ke 6 bulan untuk dia nak recover. Bayangkan 6 bulan lah kita take worst, worst case scenario. Kalau kita ambil 6 bulan untuk kita nak recover, maksudnya untuk kita pick up is another 6 to 12 months. Sebab tu saya kata dalam dalam live saya, saya selalu kata bahawa untuk pick up benda ni, it will take 12 to 24 months. 12 ke 24 bulan. So 12 ke 24 bulan itu dia mengambil masa untuk ekonomi nak pick up eh. So ekonomi pick up, business akan pick up. Jadi untuk benda itu nak recover dia akan ambil masa. Dia ni business ni sekarang ni macam minta maaf saya kata orang yang terlalu gemuk, eh, obes yang morbid obesity jatuh. The higher you are, the harder for you to pick up. Uh, the higher you are, kita nak bangun balik tu dia ambil masa, bukan tak boleh, boleh tapi dia akan ambil masa. So masa itu sebenarnya ekonomis dah boleh calculate saya ni bukan bercakap sebab saya pandai tak saya baca ekonomis yang kata bahawa tempoh itu adalah di antara 12 ke 24 bulan so 12 bulan ni biasanya classical economy kata 24 bulan kita boleh kita dah boleh swing balik kita dah boleh naik balik tak ada masalah 20, 20, 22 kita akan recover no worries tetapi dalam masa itu 6 bulan ke 12 bulan ni crucial untuk kita melihat sama ada recovery kita itu kita boleh pick up better cepat Ataupun tidak. Ha, itu yang menjadi persoalan utama. Sebab itu saya kata kalau kita bagi 600 sekarang, benda itu tidak cukup. Saranan kita adalah 1,200 upah. Kan? 1,200 upah. Ada orang kata, habis kerajaan nak buat macam mana? Sebab itu kalau kita tengok, kalau kita tanya ekonomis, dia ada cara untuk kita nak solve masalah ekonomi. Sekejap lagi kita akan cerita benda itulah. Okey. Seterusnya, bagi syarikat yang mempunyai bilangan pekerja 76 sehingga 200 orang, syarikat akan menerima subsidi upah sebanyak RM800 setiap pekerja. Sama juga hujah macam tadi, RM800 setiap pekerja. Akhir sekali, bagi syarikat yang mempunyai bilangan pekerja 75 sehingga RM1200 bagi setiap pekerja. Uh, maksudnya, kalau kurang daripada 75 orang, maka syarikat itu akan menerima subsidi upah sebanyak RM1200 bagi setiap pekerja. Okey, saya RM1200 saya ni saya setuju. Uh, saya tidak ada... Tidak ada bangkangan. Uh, tetapi inisiatif ini dia kata uh, bantuan ini adalah untuk selama 3 bulan. Saya kata tadi kena 6 bulan minima. Dan dihususkan kepada majikan yang telah berdaftar dengan SSM. Maksudnya syarikat pertama kena ada SSM. Ataupun dia dah berdaftar dengan LHDN, SSM ataupun uh, PBT. Eh, uh, pihak pihak berkuasa tempatan. Sebelum 1 Januari. Maksudnya company yang selepas 1 Januari tak boleh. Dan berdaftar dengan perkeso. Okey, ini satu lagi syarat. Maksudnya setiap pekerja tadi telah berdaftar dengan perkeso. Ha, telah dah berdaftar dengan perkeso. Meaning to say, kenapa? Apa kenapa benda, benda penting? Kenapa perkeso bukan soks, bukan KWSP? Okey. Ada di antara pekerja-pekerja ini adalah kerja gaji minggu atau gaji hari. Kan? Ha, ataupun kadang-kadang gaji bulan tetapi dia tidak berdaftar, dia macam kontrak. Dia tidak ada dia tidak ada EPF tetapi dia ada sokso. Ha, sokso ni macam insurans. Dia ada sokso tetapi dia tak ada EPF. So kerajaan melonggarkan arahan tersebut supaya tak perlu EPF, sokso dah cukup. Okay, bagi saya benda tu bagus. Kita kita upload that, kita ambil dan bagi saya benda itu memang sesuatu yang wajar dilakukan. So ada di antara pekerja yang tidak ada sokso sebenarnya tetapi dia bekerja. Ha, saya tahu 2 3 orang yang bekerja dia tidak ada tidak ada EPF tetapi dia ada uh, sokso. Perkeso sorry, dia ada ialah ha, lah. Dia ada sokso. Jadi dia jangkakan 4.8 juta pekerja akan mendapat manfaat daripada insentif ini. Okey. Bagi majikan yang memilih menerima bantuan ini, mereka disyaratkan untuk mengekal pekerja sekurang-kurangnya tempoh 6 bulan, iaitu dalam tempoh 3 bulan semasa menerima subsidi dan 3 bulan selepas itu. Nah, no, persoalan. Macam mana kalau lepas 3 bulan dia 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 dah terima subsidi, 3 bulan lepas tu dia tak mampu? Dan dia buang pekerja tu. Apa jadi pada syarikat tu? Itu kita tak tak mampu nak terangkan. Kita tak tahu tak ada tak ada tak ada secara spesifiknya macam mana perkara itu akan berlaku. Okey. Habis cerita upah pekerja tadi kalau kita tengok bagi saya sebenarnya kena sama ratakan uh, 1200 tetapi daripada dia bukan 1200 jumlah tetapi daripada maksudnya 50% gaji yang ter, uh, ter, ter yang hilang contohnya kalau gaji dia RM4000 50% dia dapat 2000 maka dia akan dapat maksimum 1200 itu bagi saya itu lebih reasonable kalau kita fikir berdasarkan kepada percentage gaji. So katakanlah gaji dia RM4,000 dapat RM600 berbanding dengan gaji dia RM1,500 dapat RM600. Yang RM1,500 tu lagi bagus berbanding dengan yang RM4,000 tadi tetapi sedangkan yang RM4,000 tadi tu tanggungan dia lagi besar daripada yang bergaji RM1,500. Sebab tu saya lebih suka tengok kepada margin uh, hilangnya gaji berbanding dengan satu jumlah lamsam macam ni. Okey. Yang tu biar bijak pandai fikir apa yang saya maksudkan. And bijak pandai ni kalau saya dia faham kalau orang bijak pandai faham apa yang saya cak, dengar apa yang saya cakap dia faham ha, bagi macam-macam wala on wall on ni ha, dia tak faham <laughs> okey kedua mewujudkan geran geran khas prihatin berjumlah 2.1 bilion bagi semua PKS mikro yang berkelayakan okey geran khas kerajaan akan menyediakan geran khas RM3000 untuk syarikat mikro yang berjumlah 700000 di seluruh negara okey Cara dia adalah PKS Maksudnya geran ni ha, Ini saya sebut tadi Dia bagi geran RM3,000 percuma Kepada mikro Pegawai usahawan mikro Bagi saya untuk usahawan mikro Dia kena RM10,000 Kan? Usahawan mikro Sebab kita kena kira, kira Usahawan mikro Kos dia sebulan Lebih kurang Kalau RM3,000 ni Dia hanya boleh sustain Katakanlah kos dia sebulan Lebih boleh sustain dia dalam kira -kira Probably 2 or 3 months saja. Now RM10,000 At least boleh sustain dia kepada sekurang-kurangnya 6 bulan. Kenapa saya kata 3,000 boleh sustain dia for the next 3 months? Sebab tu saya kata tadi, dia dalam keadaan PKP, dia nak pick up tu, dia akan ambil masa. Sekurang-kurangnya kalau dia ada 10,000, 10,000 dia ada buffer kalau sekiranya the first 3 to 4 months itu dia tidak untung-untung. Dia boleh untuk dia nak sustain diri dia for the next 6 months. Okay. Selain itu kerajaan menyuruh organisasi. Okay, cara dia nak dapat duit 3,000 grand eh, ni tak payah balik-balik eh iaitu pergi kena PKS tersebut kena mendaftar dengan LHDN kena pergi ke LHDN uh, daftar dengan LHDN syarikat anda tetapi dia ada dia punya caveat dia ada dia punya macam um, mana nak kata uh, down, downside dia dia ada downside dia adalah anda sudah berdaftar dengan LHDN ada kemungkinan anda tidak layak menerima BSH bantuan sehari hidup ha, itu itu ada ada kemungkinan yang akan berlaku sekarang ini. Jadi benda itu kena take into consideration sama ada anda nak mendaftar atau tidak untuk mendapat 3000 ini. So seperti mana yang disebut oleh pihak bank, saya berharap pihak organisasi memberi pinjaman dengan okey betul. Right. Selain itu Pihak uh, organisasi kerajaan juga menyeru pemberi pinjam wang berdaftar di bawah akta pemberi pinjam wang menyediakan kemudahan kredit iaitu untuk memberi meritorium 6 bulan ke atas PKS. Jadi dia kata ini menyeru. Dia tidak dia bukannya uh, moratorium ke atas dia, dia seru saja. Tapi tak tahu akan dilaksanakan macam mana. So iaitu kena tanya Muhyiddin lah sama ada nak sana macam mana. Di samping meringankan beban PKS, kerajaan juga akan mengambil beberapa inisiatif untuk memudahkan PKS. Antaranya adalah memansuhkan kadar faedah 2% kepada 0% untuk skim microcredit berjumlah 500 juta di bawah BSN di mana dipanjangkan kepada tekun had mesima pinjaman adalah sepuluh ribu ini saya sebut tadi ini masih lagi bentuk pinjaman eh, pinjaman sepatutnya sepuluh ribu itu dibagi dalam bentuk geran bukan pinjaman pinjaman ini kebanyakan mikro tidak akan mampu untuk nak menerus membayar balik pinjaman itu dalam tempoh masa enam bulan kalau sekiranya Even dengan zero interest sekalipun. Eh? Kalau kita tengok dalam 6 bulan, zero interest sekalipun, RM10,000 itu adalah sesuatu benda yang yang agak susah kalau kita nak nak uh, nak, nak fikir micro credit, micro apa, industry itu nak pergi bayar balik. Okay. Di simple. Micro ni maksudnya makcik-makcik jual goreng pisang tepi jalan, nasi lemak, mereka yang jual mungkin daripada rumah buat catering, buat semua apa, catering kecil-kecil. Dia boleh buat pinjaman RM10,000 itu tapi dia nak ke dia buat pinjaman? tambah balik hutang dia dan dia mampu ke nak, gerakkan balik dia punya industri dalam kadar di mana um, sekarang ini pinjaman itu menyebabkan dia kena bayar. Dia tidak disebut tadi bila dia dah pinjam, bila kena bayar. Kalau dia pinjam bulan ini, bulan depan tu kena bayar terus atau tidak. So macam mana? Adakah ada meritorium juga masa dia buat pinjaman itu? Itu tidak jelas. Jadi saya lebih suka kalau sekiranya RM10,000 itu diberi dalam bentuk geran. Geran itu pula tak payahlah kita bagi geran RM10,000 itu sedebuk masuk akaun dia. Memang habislah. Apa yang dia boleh buat adalah dia boleh salurkan ke antaranya kepada Amanah Ikhtiar Malaysia. Amanah Ikhtiar ni satu satu agensi yang sangat bagus dan sangat menarik sebenarnya untuk kita nak ni. So Amanah Ikhtiar. So Amanah Ikhtiar dia boleh bagi uh, duit tersebut tetapi tanpa interest. Uh, mungkin dia boleh bagi dalam bentuk mingguan katakan untuk dia buat uh, dia buat ni Ramai yang tak suka Amanah Ikhtiar Tetapi bagi saya Amanah Ikhtiar Dia model dia sangat bagus Dan cara dia monitor itu Bagi dia saya bagus Kedua Mengecualikan bayaran sewa Atau memberi diskaun Uh, untuk pe peniaga runcit bagi premis yang berkaitan kerajaan. Okey, tapi ini untuk JLC saja. So tak apply kepada orang yang tidak menjual di kawasan JLC. Atas prinsip perkongsian bermanfaat, saya merasa pihak perusahaan swasta memberikan kemudahan yang sama dengan mengurangkan kadar sewa. Okey, ketiga membenarkan pengurangan bayaran levy sebanyak 25%. Ah, uh, ini pun bayaran levy dikurangkan. Tapi itu pun dia kira sebagai salah satu package dalam Pikiran sangat bernilai 10 bilion. Jadi, jadi macam mana datang 10 bilion tu? Okay itu je, <coughs> Pakej rangsangan itu je sebenarnya. Jadi bagi saya benda ni, dia tidak menyentuh satu lagi perkara adalah bagaimana dengan agensi-agensi dan syarikat-syarikat yang besar. Saya sebut contohnya macam MAS. Saya sebut hari tu MAS. Kerajaan kena bail out. So saya sebut tadi macam mana cara untuk kita nak, what are the things yang boleh dibuat untuk kerajaan nak uh, pick up di ekonomi. Salah satunya kena ada interest free loan program macam Canada dengan US. Okey itu kerajaan dah buat tadi dia bagi zero loan program. Okey. Kemudian bail out a core infra company daripada bankrupt. Dia kena core infrastructure ekonomi ni adalah, uh, company ni adalah di mana syarikat-syarikat yang core kepada ekonomi, kepada kepada negara kita sekarang ini menuju kepada bankrupt MAS adalah pengangkutan. MAS, maka MAS boleh kalau kita nak salvage, kita nak bail out. Contoh seperti KTMB, Rapid KL. Syarikat-syarikat di -syarikat mana mereka ini me adalah core infrastructure, banking umpamanya, bank. Adalah syarikat-syarikat infrastructure kepada uh, negara kita. Sudah ada sepatutnya perancangan daripada kerajaan untuk merancang bagi kalau kita tengok bail out company-company company ini. Dia ada orang kata eh dulu bukan kau menentang bailout ke kita kata bailout yang kita tentang dahulu adalah bailout di mana bailout itu melibatkan kroni-kroni, anak beranak, adik-beradik sepupu sepapat, kawan-kawan itu kita tentang yang kita maksudkan ini adalah bailout kepada syarikat-syarikat infra yang mana benda ini adalah crucial dan juga benda yang sangat penting untuk negara, contohnya kalau kita tengok banking system eh, pernah berlaku 97 dulu bailout MAS pernah bail out. Cuma MAS kita tak setuju dulu bail out. Sepatutnya harga saham RM3. Dia kena bayar bail out RM3. Tetapi dia bayar RM8. Not at the market current market. Masa tu Mahathir. Dia bayar pada kadar RM8. So, not current market. Itu bail out yang kita tak setuju. Bail out ni penting terutama ke dalam menyelamatkan pekerja-pekerja tadi. Dalam menyelamatkan industri-industri tadi daripada kolab, sebab apa? Industri-industri yang besar seperti ini, walaupun dia adalah uh, menawarkan 20% pekerja, 30% pekerja, tetapi 50% ekonomi negara tiang serinya pada industri-industri besar. Dan industri-industri besar seperti ini yang menjadi tiang seri kepada ekonomi negara. Kemudian uh, contohnya Federal Reserve uh, uh, memberi 1.5 trilion USD kepada Wall Street dan banks. Uh, ini saya sebutkan bagaimana Wall Street, bagaimana US. Uh, apa orang kata dia printkan bond dan duit itu dia bagikan kepada uh, Wall Street dengan bank. Mungkin kita kena pump duit dalam bursa saham. Dan benda yang saya cakap ni bukan benda yang tak pernah berlaku. Zaman Mahathir dulu pernah berlaku di mana kita pump duit untuk inflatekan balik bursa saham kita. Jangan buat kita tak tahu. Pernah dibuat di dalam KWSP duit pada masa itu diinflatekan dimasukkan duit dalam KWSP di mana pada masa itu kita inflatekan dalam kadar di mana untuk naikkan balik bursa saham pada masa itu. Injection kepada capital market ini memanggil memastikan bursa saham dan bank kita tidak kolaps seperti 2008 di US dan juga 1997 sewaktu di Malaysia dahulu. Tetapi ini adalah last resort. Ini adalah tindakan kita yang tak akhir. Ha, dan kemudian yang biasa orang buat adalah reduce the, the interest rate. Ha, ini peranan bank negara untuk reduce the interest rate. Okey, malam ni kita tak akan menyentuh berkenaan dengan apa yang saya tulis dengan uh, Mufti Perlis. Tapi saya nak sentuh sedikit adalah berkenaan dengan Uh, politik negara kita sekarang ini Terutama uh, Muhyiddin Yassin sekarang ini Akan bertembung dengan uh, Mukris uh, ja, untuk jawatan Presiden PK, uh, Bersatu Dan jawatan Presiden Bersatu ini adalah Suatu yang krusial sebab sekarang ini Muhyiddin kena mempertahankan jawatan dia Sebagai Perdana Menteri Kalau Perdana Menteri itu bukannya pengurusi Atau uh, Pengurusi ataupun Presiden Parti Adalah sesuatu yang amat memalukan Kalau sekiranya dia jadi Perdana Menteri Tetapi dikalah kalah jawatan jadi ini adalah satu permainan dan satu game yang amat besar dan untuk pemilihan parti bersatu ni dia akan berlawan dengan Mukris. Cuba kalau kita fikir logik kan, interesting juga sebenarnya kenapa Mukris dan juga Mahathir tidak dipecat daripada bersatu. Ada tak kemungkinan ada tak kemungkinan bahawa Mukris akan dilantik menjadi perdana menteri selepas ini menggantikan Muhyiddin Yassin? ini konspirasi teori saya lah selepas ini Muhyiddin Yassin akan bertanding presiden selepas itu berkemungkinan Muhyiddin akan kalah Mukris akan bertanding presiden berkemungkinan Mukris akan menang dan disebabkan itu dan juga desakan berkemungkinan desakan kesihatan ataupun skandal kita tak tahu Muhyiddin akan dipaksa untuk meletak jawatan dan menyerahkan kepada pengurusi bersatu yang baru pengurusi bersatu yang baru. Itu antara kemungkinan-kemungkinan yang kita take into consideration sebab sekarang ini kalau kita tengok Pakatan Perikatan Nasional yang ada sekarang ini adalah perikatan yang melibatkan gabungan di antara ahli-ahli Parlimen AMNO, parti PAS, parti Bersatu dan juga beberapa komponen-komponen kecil seperti GPS dan yang lain-lain. Kenapa saya kata kenapa saya sebut parti tetapi ahli parlimen? Ini bukan gabungan parti AMNO eh. Perikatan Nasional ini bukannya gabungan parti AMNO dengan parti AMNO. Perikatan Nasional adalah perhubungan dengan ahli-ahli parlimen AMNO. AMNO sungguhlah membenci kepada perikatan ini. Anwar Musa yang dulu setiausaha agung AMNO ditukarkan kepada Ahmad Maslan. Kerana apa? Anwar Musa menerima jawatan menteri. Menteri wilayah. Jadi disebabkan itu satu mesyuarat tergempar diadakan menyebabkan beliau dikeluarkan digantikan dengan Ahmad Maslan. Itu adalah suatu yang pelik bagi kita. Jadi apa indikasi yang kita boleh nampak di situ? Indikasinya AMNO nak bagi tahu bahawa sekarang ini kami parti AMNO tidak bergabung. Ini bukannya gabungan parti macam Barisan Nasional. Ini bukan coalition parti macam macam Uh, apa orang kata? Macam barisan nasional Di mana parti-parti ini bergabung di bawah satu komponen Nama dia barisan nasional Perikatan nasional ni pun belum didaftarkan Belum didaftarkan Jadi bagaimana kita kata bahawa ini adalah satu Pertubuhan yang sah ha, Pertubuhan yang yang diakui Itu yang pertama Kedua UMNO sendiri mengakui bahawa Mereka tidak secara jelas ha? Khalid Nordin sendiri kata Bahawa ini adalah gabungan ahli-ahli UMNO Dan bukannya parti apa maksud dia? Maksudnya di sini adalah AMNO sudah bersedia bertempur dengan bersatu dalam pilihan raya ke-15 yang akan datang. AMNO sudah bersedia bertempur dengan bersatu dalam pilihan raya ke-15 PRU ke-15 yang akan datang. Kenapa saya cakap macam ni? Kita kena tengok kebanyakan tempat di mana Bersatu bertanding adalah tempat di mana AMNO bertanding. Terutama di Johor tempat di mana AMNO bertanding ha, adalah di mana di situlah bersatu bertanding terutama di Johor. Jadi kalau sekiranya bersatu letak calon di mana kubu kuat AMNO adalah di Johor, takkan Johor tak nak letak dia punya calon. Tapi dalam masa yang sama bersatu pun kata bahawa kubu kuat kami adalah di Johor. Ramai orang kami adalah di Johor walaupun sebenarnya hakikatnya mereka hanya menang 11 kerusi. Bersatu hanya ada 11 kerusi yang balance tu adalah orang AMNO yang lompat parti. Itu kita tak kira. UMNO hakikatnya dia ada lebih kurang 60 kerusi. UMNO parti yang paling banyak ada ahli sebenarnya. Ada ahli parlimen, ada ahli ahli parlimen tetapi ramai yang lompat masuk bersatu. So sekarang ni bila mereka dah melompat bersatu ni dah bergabung di dalam perikatan ini, dendam kesumat UMNO kepada bersatu itu amat dalam. Luka dia tu amat dalam. Bayangkan baru je bercerai bulan lepas bang. Tiba-tiba dia datang balik Ha, janda kita tu datang balik. Datang balik dengan laki baru dia yang lagi handsome, yang lagi kacak, yang lagi kaya daripada kita. Ha, ha. Yang tak berbulu rasa tu. Maksud saya macam ni. Apa yang lebih kacak, lebih handsome, lagi lagi kaya tu? Bersatu, dia menang. Dia bagi jawatan kepada hampir semua ahli-ahli dia jawatan tu pula jawatan-jawatan yang penting jawatan-jawatan yang hebat jawatan-jawatan yang mempunyai orang kata apa uh, mempunyai uh, apa orang kata bajet yang besar tapi dengan AMNO dia bagi jawatan-jawatan picisan jawatan-jawatan yang tak penting jawatan-jawatan yang orang kata uh, bukan tak glamour tapi tak tak tak, tak membawa banyak apa-apa untung tak boleh pergi direct kepada rakyat antara kementerian pertahanan yang bestnya timbalan perdana menteri orang bersatu menteri kanan satu dia tak panggil timbalan perdana menteri tetapi kita boleh assume lah bahawa azmin ni timbalan perdana menteri jawatan dia sama cuma ditukar nama bab kata romeo and juliet lah william shakespeare roses by any other name would, would smell just as sweet azmin ini dilantik menjadi Menteri Kanan Satu kemudian barulah Ismail Sabri Menteri Kanan Dua. Nah Menteri Kanan Satu ini jawatan dia macam timbalan Perdana Menteri. Apa parti Azmin Ali ni? Partinya bersatu. Presiden dia, Perdana Menteri bersatu, Azmin. Timbalan pun jadi dari, daripada bersatu. Mana pergi Ketua Pemuda UMNO? Apa jawatan dia? KJ sampai sekarang saya tak nampak KJ bagi kenyataan langsung hilang menteri uh, menteri sains dan teknologi tak ada langsung hilang oh, like, saya tak tahu gimana. tak tahu hilang macam tu je mana pergi KJ adalah bukan saya kata tak nampak dia dalam social media tapi hilang hilang patutnya masa inilah uh, menteri uh, sains teknologi apa menteri uh, sains teknologi mengumumkan oh kita ada teknologi ni kita boleh guna apps ni bla bla. Hilang. Tu saya kata dalam keadaan sekarang ini amnu seolah-olah dia panggil inconvenient marriage, perkahwinan yang tak dia rasa tak selesa. dia macam kita dia macam janda tu dah ceraikan kita. Dia pergi jumpa boyfriend lain, kahwin dengan boyfriend tu, lepas tu duduk serumah dengan kita. Oh. <laughs> Memang suatu yang sangat memalukan bagi Amno. Bangat sangat memalukan bagi Amno. Pas. Pas tak kisah. Pas janji ada jawatan, dia okey je. Letaklah apa jawatan sekalipun. Menteri jamban ke, menteri jaga tandas ke, menteri jaga jaga apa kata air kumbahan pun dia tak kisah janji dapat jawatan dia dah tunaikan janji dia kepada rakyat kepada pengikut dia bukan kepada rakyat oh dulu kita kata kita akan memegang kerajaan kita sudah tebuk atap dan sekarang ini kita sudah pegang kerajaan jangan risau wahai pengikutku kita sudah berjaya sekarang ini berjayanya sangatlah berjaya pas ini dia punya presiden dia dihantar ke timur tengah jadi duta khas timur tengah supaya jangan buat bising kat malaysia Punyalah level lah. Itu level Sami value dululah. Eh. Bekas presiden. Level rendah sangat. Sebab apa? Mungkin dah tak, tak ada jawatan lagi nak bagi kot. Jawatan lain, -lain, penting. Takkan nak bagi Menteri Pendidikan? Eh, tak boleh. Takkan nak Menteri Menteri Keuangan? Dia baca akaun. Tak kerti. Takkan nak bagi Menteri Pertahanan? Oh, habis kita kena panggil Taliban. Takkan nak bagi? Ha, dah tak ada jawatan apa nak nak bagi? Mampus. Habis. So, apa dia buat? Itu saya kata. Ha, inilah dia. Sekarang ni Amno dalam keadaan dia dia makan hati burulam jantung kata pepatah orang Melayu. Dia, dia, diam dia, dia sabar je. Dia tak dia tak yang ada keluar pun menteri kesihatan, menteri pertahanan, yang lain tu macam kau diam je dia cakap. Kau jangan cakap apa-apa, relax je. Sebab apa? Percayalah tuan-tuan dan puan-puan. Bersatu tahu rancangan Amno bahawa mereka akan menentang bersatu pada PRU ke-15 yang akan datang. Jadi bersatu sudah pun merancang satu pakatan baru lagi. Perikatan baru. Mufakat baru, whatever nama dia nanti. Bahawa di mana mufakat dan juga perikatan itu tidak akan membawa uh, UMNO di dalamnya. Berkemungkinan PAS berkira-kira. ini daripada sumber dalaman. Memilih sama ada di antara nak menyertai pakatan tersebut atau terus bersama dengan UMNO. Sebab dalam keadaan sekarang, apa yang UMNO boleh buat? Tidak ada apa. Tetapi apa yang bersatu boleh buat? Sebab tu ada orang tanya saya, berkemungkinan tak pilihan raya akan berlaku pada Mei 2021 tahun depan? Saya kata tak mungkin. Muhyiddin dia akan gunakan semaksima mungkin untuk dia mendapatkan dana semaksima mungkin bagi dia menjana pendapatan untuk pilihan raya yang akan datang. Tuan-tuan, puan-puan, kita kena ingat. Kos menghadapi pilihan raya bukan murah menghadapi pilihan raya bukan murah. Katakanlah satu kawasan you kena spend one million. Kita ada dua ratus dua puluh dua parlimen. You kena spend dua ratus dua puluh dua juta. Katakanlah you tak nak spend dua ratus dua puluh dua juta. You nak target seratus lima puluh kawasan. Seratus lima puluh kawasan parlimen adalah seratus lima puluh juta. Itu baru kawasan parlimen. Kita belum kira dun. Average dia dalam satu kawasan parlimen ada dua ke empat dun satu parlimen. Setiap dun pula kita kena kira lebih kurang 200 ke 300 ribu. Berapa ratus juta kita perlukan untuk pilihan raya yang akan datang. UMNO buat masa ini dia ada dana dia. Tetapi dana dia tu shrinking. Dana dia tu semakin mengecil. Dana dia tu semakin suram dan kusam. Kerana apa dana itu berada di dalam akaun-akaun yang sekarang ini sudah dibekukan atau berkemungkinan dia nak bawa balik masuk ke dalam negara susah. PAS pula, kita kata memang tak ada duit lah. Kan? PAS berharap kepada bantuan UMNO. Jadi PAS kena kira, dia nak kurus terus kekal berkuasa, dia kena memilih di antara komponen perikatan parti bersatu ni ataupun dia kena kira komponen BN. Sebab itu kalau tuan-tuan perasan, sampai sekarang PAS tidak masuk barisan nasional. PAS tidak masuk Barisan Nasional kalau PAS betul-betul berjuang di atas dasar kepada Barisan Nasional. Whatever you call it, Muafakat Nasional pun tak berdaftar pun. Kalau dia betul-betul ikhlas berjuang bersama Barisan Nasional, bersama AMNO, dia kena join Barisan Nasional. Kenapa sampai sekarang dia tak masuk Barisan Nasional? Sebab PAS masih lagi melihat bahawa Barisan Nasional will not be tidak akan menjadi satu parti komponen yang akan menggugat pakatan harapan dalam pilihan raya yang akan datang. Kita kena ingat eh. Bahawa sekarang ini dia bukan PRU yang ke-15 nanti. Dia bukan pertembungan di antara dua big coalition. Dia berkemungkinan berlaku tiga big coalition. Which is natural dalam mana-mana negara. Kalau kita tengok dekat UK, kita ada Liberal Democrats, kita ada Labour dan kita ada Conservative. Tiga. Kan? Itu biasa. Itu Liberal Democrats dulu pun keluar daripada parti-parti komponen yang lain. So, dia membentuk blok ketiga. Blok ketiga ni. So, PAS sekarang ini tengah berkira-kira sama ada nak bersama dengan UMNO, atau BN, ataupun nak bersama dengan Pakatan Baru ini. Perikatan Baru ini. Dan Perikatan Baru ini, tuan-tuan dan perempuan, saya boleh kata macam ini. Mengikut sumber dalaman, bahawa dia akan berlaku seawal, seawal tahun depan. Sebab itu saya kata, kenapa seawal tahun depan? Sudah ada perkiraan-perkiraan sekarang ini untuk mereka membentuk parti baru di Sarawak. William Wongin, Ali Biju baru bian taklah ya tapi bila mungkin baru Ju, sudah ada parti baru di Sarawak di mana disertai oleh bakal-bakal ketua cabang yang saya sebut nama dalam dalam uh, Facebook hari ini saya dah sebut nama-nama dia orang. Dia orang dia dah ada perancangan-perancangan arah tu. Parti politik Sarawak ini dia tak akan bergabung dengan GPS. Sebab sekarang ini GPS di Sarawak pula gabungan parti Sarawak ini tak akan bergabung dengan parti-parti yang ni. Sebab mereka ni dulu bekas-bekas PKR, bekas-bekas Bersatu. Mereka ini GPS takkan bagi kerusi mereka Kepada dia orang ni, kenapa? Kenal lah, so dia kena ada komponen dia sendiri Sebab itu sekarang ini, GPS Tak bersama, dia bersama sebelah kaki je. Sebab, sebab nak dapat jawatan, itu saja Sebab nak tumbangkan PH, itu saja Tetapi mereka sebenarnya tidak mahu bersama Dalam satu komponen perikatan Yang betul-betul terikat Yang betul-betul kuat, yang betul-betul setia Sehidup semati, macam PH yang ada sekarang ini DAP, PKR Amanah, Warisan Empat ini sekarang ini bergabung di bawah satu koalisi yang kuat. Malah sekarang ini kalau kita bercakap, PH sudah pembagian kerusi settle. Majoriti pembagian kerusi sudah settle. Saya tak kata PH boleh menang di PR, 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 PRN, PRN Negeri Sarawak. Tetapi apa yang saya boleh kata bahawa akan ada berlaku ganggu-gugat kepada pentadbiran GPS yang akan datang ini. GPS pula saya kata, ok balik kepada cerita tadi, komponen yang nak buat, ni saya cerita sekarang ni, perikatan nasional ini akan terdiri daripada komponen parti Sarawak tersebut, akan terdiri daripada Bersatu, akan terdiri daripada uh, Serpihan UMNO, akan terdiri daripada PAS yang akan menyertai perikatan ini. Itu pun hasil rundingan PAS nak tengok sama ada kerajaan ini mampu ke tidak offer them something kerajaan sekarang ini mampu offer diorang something atau tidak sekiranya mereka menang dalam pilihan raya yang akan datang. So, tuan-tuan perempuan, ni saya dedahkan malam ini bahawa akan ada wujud blok ketiga. Dan blok ini, perancangan ini berlaku. Ini saya panggil sebagai Sheraton 2.0. Saya pernah tulis dalam uh, dalam Facebook saya dulu eh, bahawa malam ini meeting Sheraton 2.0. Ha, ini saya, Malam ini saya cerita berkenaan dengan suatu konspirasi akan wujud satu blok satu pakatan di mana blok ini akan menentang uh, barisan nasional dalam pilihan raya yang akan datang. Dia sekarang ni do or die. Dia tahu UMNO tidak akan menyerah kerusi mereka. Mereka tahu bahawa MCA, MIC of course kerusi kawasan normal lagi tak ada. Uh, mereka akan mewujudkan satu parti komponen di mana parti komponen ini akan uh, akan uh, apa orang kata bergabung di mana mereka akan memastikan benda ini akan berjaya. Now Idea siapa ni? Ini idea siapa? Idea ini adalah idea daripada seorang yang sangat tua. Dia seorang yang amat licik. Dia seorang yang amat bijak. Dia tidak berada di dalam komponen tersebut. Dia lihat, dilihat seperti dia tidak berada di dalam komponen tersebut. Tetapi, dia lah yang merancang perkara ini Merancang pergerakan ini termasuklah perancangan kepada dana bagaimana pergerakan ini akan berlaku. Sebab itu nasihat, advice kepada uh, siapa Kementerian mana yang dapat up, siapa yang dapat Kementerian mana itu terpulang kepada dia. Tahu tak kenapa Zafrul dibagi jawatan uh, Menteri Keuangan? Zafrul pegang Menteri Keuangan. Siapa dia? Tanding kalah. Kenapa senator dapat kejuangan kau? Itu penting tu. Sangat penting. Kenapa Ismail Sabri diberi kau jawatan Menteri Pertahanan? Menteri 2. Ismail Sabri ni tim siapa? Tim Hishamuddin ke? Tim Zahid Hamidi? Kita kena fikir benda ni. Perancangan ini adalah satu perancangan untuk memenangi PRU 15 yang akan datang. This is make or break dan berkemungkinan Azmin dia akan buat satu parti baru. Ini kemungkinan. Ini tak ada pengesahan lagi tapi satu parti baru di mana parti baru itu akan bergabung dengan perikatan ini dan parti itu terdiri daripada multi racial. Dia bukan parti macam Bersatu. Parti Bersatu ni parti parti apa nama Melayu. Walaupun dia kata Bumi, Bumi Putera tapi sebenarnya parti Melayu. Kenapa? Azmin masuk Bersatu sebab nak bagi jawatan menteri. Tetapi kenapa Azmin perlu ada? Dia nak menang untuk kawasan orang bukan Melayu. Maka Azmin akan mewujudkan satu parti yang multi-racial macam PKR. So untuk menang kawasan bukan Melayu, dia mesti wujud satu parti di mana parti itu parti liberal, parti parti liberal dan multi-racial. Dia mesti dilihat sebagai liberal dan multi-racial. jadi parti ini akan bergabung dengan Perikatan Nasional. Ha? dan kemungkinan nama dikekal perikatan nasional di mana dalam itu ada bersatu parti azmin parti serawak uh, yang dibawa ni parti sabah uh, yang akan diusulkan nanti kemudian berkemungkinan parti pas yang akan membawa islam jadi benda ini konspirasi ini kita kalau kita tengok dia sekarang ini sudah berlega-lega di kalangan orang-orang atasan sudah berlega-lega di kalangan orang atasan dan sudah ada perkiraan-perkiraan itu di kalangan orang atasan. Dan sudah ada tarik-menarik. Sudah ada offer-mengoffer -offer untuk menyertai pakatan ini. Barisan Nasional dilihat akan menjadi pesaing tetapi bukanlah pesaing yang paling hebat. Dan berkemungkinan Barisan Nasional kalau menang perikatan ini, Barisan Nasional akan dikuburkan. Dan orang ini yang jadi mastermind kepada parti ini, kepada kepada gabungan ini dia tidak kisah sangat pasal AMNO, dia bukan kisah pasal AMNO tapi pasal survival politik. Saya tinggalkan tuan-tuan dengan satu cerita. Dia ada satu ada satu magic tau kalau kita tengok cerita apa saya tengok cerita-cerita. Dia ada satu magician ni. Ya. Dia kata dia nak buat satu persembahan yang terhebat. So dia pergi ke satu taman bunga, dia panggil semua orang tengok penonton-penonton, Lepas tu dia bagi kad down down throw. So dia pilih satu kad. Kemudian penonton tu pun ambil satu kad. Lepas tu dia tengok kad tu, kemudian dia letak balik dalam deck, dia kocok-kocok-kocok, dia tengok kad itu dah hilang. Eh, mana kad saya tadi tak ada dalam dulu. Lepas tu dia kata jom kita pergi kat pokok kat belakang ni. Dia pun pergi kat pokok tu, dia orang tebang pokok tu, kad tadi tu ada dalam pokok. Wah, wow, semua orang tepuk tangan. Hui. Bertahun-tahun orang mikir macam mana dia buat trik tu, kad boleh masuk dalam pokok bertahun-tahun sampai dia nak mati dia ceritakan dia kata trik dia macam ni 40 tahun sebelum dia perform trik itu dia masa tu pokok tu kecil dia dah tanam kad itu dalam pokok dan dia dah plan dia akan perform trik itu 40 tahun kemudian di situ so maksudnya trik itu 40 tahun sudah berlalu apa maksud cerita saya ni berkenaan dengan trik itu dengan politik semasa? Tuan-tuan dan puan-puan, tidak ada manusia di Malaysia ni yang bagi saya dari segi tipu daya politik, maksud bukan tipu daya lah, dari segi skill politik dan juga uh, magician dia tu, dia punya tahap apa uh, fikir dia tu sejauh beberapa nama ni. Uh, Tun Rahman, Yaakob, Sarawak, bekas Menteri Besar, Ketua Menteri Sarawak, Tun Razak, uh, bapak kepada Najib. Tun Rahman ni adalah pak cik kepada Taib Mahmud. Tun Razak. Taib Mahmud ni anak yang belajar kepada Tun uh, Tun Tun atau Tun Rahman. Dan juga keempat Mahdi. <coughs> Apa yang berlaku? Ada seorang pemimpin, seorang anak muda, 30 tahun dahulu, ni macam cerita trik tadi tu, telah ditanam di dalam PAS, tujuan dia adalah untuk naik menjadi pimpinan paling tinggi dan membuat keputusan 30 tahun kemudian untuk bergabung dengan parti dia ni. Orang anak didik yang sama ditanam di dalam PKR tahun 1997-98-99 untuk tujuan naik ke peringkat paling tinggi memimpin PKR untuk bergabung dengan parti ini. Siapakah orang itu? siapakah orang itu. Rancangan 30 tahun lepas macam cerita magic saya tadi tu, sekarang ini kita nampak tak? Siapakah yang beria-ia nak pergi bekerjasama dengan AMNO? Siapakah yang beria-ia yang nak buat mufakat nasional dan bawa Mahdi? Kalau perasan Haji Hadi punya surat kepada Timur Tengah itu, dia mengutuk Pakatan Harapan, dia kutuk Najib, dia kutuk BN tetapi dia puji Mahdi. Kalau kita perasan Azmin Ali sepanjang Pakatan Harapan tidak ada orang lain yang dia yang dia ikut, yang dia follow, yang dia yang dia bersama kecuali Mahdi. Dan tidak ada sampai sekarang kita dengar sepatah dan perkataan pun daripada mulut Azmin mengutuk Mahdi. Ingat trik yang saya cakap tadi ya. Eh? 40 tahun dia tanam tahun down, down troop itu di dalam pokok Empat puluh tahun kemudian dia perform magic tu As the grand magic Mustahil atau tidak Dia letak Tanam orang Di dalam parti-parti ini Untuk memastikan Dia berada di posisi paling tinggi Dan akhirnya Membawa Parti-parti ini Ke arah satu tujuan Bukan untuk dia dia ada satu lagi grand plan yang besar Yang kita akan cerita pada malam yang ke lain insyaAllah Okey, itu saja daripada saya Salam reformasi Kita tak cerita semua <laughs> Bahaya <laughs> Bahaya, benda kita cerita ni sangat bahaya Okey, itu saja Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Selamat malam Salam sejahtera Lawan tetap lawan Bersiap sedialah kamu untuk kejatuhan Assalamualaikum